1 add 1. 2. 2 add 2. 2 add 2, 4. 4 add 5. 9. 9 cut 5. 9 cut 5, 4. 4 cut 2. 4 cut 2, 7. No, 4. 4 cut 2. 2 add 1. 2 add 1, 3. Very good. 3 add 5. 3 add 4, 8. Very good. 8 cut 5. 8 cut 5, 3. 3 cut 3. 3 cut 3, 0. Are wa, very nice. 6. 6 cut 1. 6 cut 1, 5. 5 add 4. 5 add 4, 9. 9 cut 9. 9 cut 9, 0.